Bekas Menteri Besar Terengganu, Datuk Seri Ahmad Said memberi keterangan selama 5 jam kepada SPRM pada Selasa berhubung isu One Malaysia Development Berhad 1MDB. Ahmad Said yang juga Adun Kijal tiba di ibu pejabat SPRM kira-kira jam 9.30 pagi sebelum memberi keterangan selama 5 jam. Beliau yang ditemui berkata beliau hadir atas kerelaan sendiri dan kesediaannya bagi membantu siasatan membabitkan syarikat pelaburan strategik kerajaan itu. Tak, itu tidak ada kena-mengena. Tak ada. Diorang tunjukkan the documents to you, kan? And you sahkan semua? Ya, saya sahkan. Benda yang betul, kita kata betul. Tak betul, kan? Tak betul. And the documents itu pasal apa tu, Datuk Seri? Saya tak beritahu. Saya boleh kata dia saya tidak mau boleh mengganggu proses siasatan SPRM. Dan saya tak boleh kata bias lah. Tentang siasatan.